Malaysia Cempaka sesi 2013 dan 2014 Universiti Malaysia Sarawak. Mengikut akta universiti dan kolej universiti binaan 2009 1971, satu proses pemilihan akan diadakan untuk memilih seramai 6 orang ahli-ahli majlis tertinggi jawatan kuasa perwakilan kolej. Kolej kediaman ini masih di 2013 2014. Bagi tujuan itu, saya Zulhazan Husaini selaku penyelaras pemilihan jawatan kuasa perwakilan kolej JPK 2013 2014 dengan kuasa yang telah diberikan kepada saya, dengan ini membubarkan jawatan kuasa perwakilan kolej sesi 2012-2013. Sekian, terima kasih. Memorandum perisytiharan pemilihan jawatan kuasa perwakilan kolej-kolej kediaman bagi lantikan ahli-ahli jawatan kuasa perwakilan kolej-kolej kediaman Universiti Malaysia Sarawak 2013-2014. Mengikut akta universiti dan kolej universiti binaan 2009-1921, satu proses pemilihan akan diadakan untuk memilih seramai 6 orang ahli-ahli majlis tertinggi jawatan kuasa perwakilan kolej kolej-kolej kediaman UNIMAS sesi 2013-2014. Pilihan kursi yang dipertandingkan adalah 6 kursi bagi setiap kolej kediaman, iaitu Presiden, Timbalan Presiden 1, Timbalan Presiden 2, Setiausaha 1, Setiausaha 2 dan Mendahari. Mana-mana calon yang layak bertanding boleh mencalonkan diri mengikut panduan dan peraturan pemindahan jawatan kuasa perwakilan kolej JPK. Sekian, terima kasih.